Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razif. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman laporan utama. Kerajaan Persekutuan memperuntukkan RM80 juta ringgit untuk mewujudkan pusat jantung Sabah di Hospital Queen Elizabeth HQE2 Kota Kinabalu. Kerja-kerja awal penaitarafan itu akan bermula tahun ini. Turut ditambah 3 pakar dan sokongan terlatih bagi menambah kapasiti tenaga kerja sedia ada. Di Sabah, bila ada tekanan dan masalah jantung, kapasiti di negeri Sabah ini terbatas. Banyak terpaksa terbang ke Kuala Lumpur. Jadi, kita nak cari penyelesaian segera. Datuk Seri Anwar berucap demikian dalam Majlis Sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat kebangsaan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah, Kota Kinabalu. Kerajaan Persekutuan akan bekerjasama dengan kerajaan negeri untuk menoktahkan kemiskinan di Sabah. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ia merupakan fokus utama kerajaan Madani. Beliau memaklumkan miskin tegar di Sabah kini berjaya dikurangkan kepada kira-kira 11,000 ketua isi rumah. Sebelum itu, beliau telah menggerakkan jentera kerajaan termasuk unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri untuk menurunkan lagi jumlah tersebut dalam tempoh lebih singkat. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Ketua Menteri dan Kerajaan Negeri kerana jumlah itu dicapai dengan meyakinkan dalam masa singkat, dan saya percaya insya Allah dalam masa singkat ini kita dapat mengurangkan dan kalau mampu pada tahun ini juga menoktahkan. Bagi mengelak sebarang insiden tidak diingini, ibu bapa perlu jujur memaklumkan tahap kesihatan anak-anak kepada pihak sekolah. Manakala pihak sekolah diingatkan sentiasa kemaskini rekod kesihatan semua pelajarnya. Tegas Menteri Kesihatan, tindakan itu penting untuk menentukan sama ada individu berkenaan dapat terlibat sebarang aktiviti anjuran sekolah atau sebaliknya, terutama aktiviti luar bilik darjah semasa musim panas ketika ini. Peringatan itu dibuat sebagai mengulas insiden seorang pelajar lelaki di Negeri Sembilan meninggal dunia semasa menyertai larian merentas desa peringkat sekolahnya. Punca sebenar kematian masih diteliti. Susulan penguatkuasaan Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004, Kementerian Kesihatan mengeluarkan 5,549 kompaun dengan nilai tawaran berjumlah 1.4 juta ringgit. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Muhammad Razie Abu Hassan menyebut jumlah kompaun itu merupakan hasil penguatkuasaan terhadap 18,178 premis sepanjang Mac lepas. 8,926 notis kesalahan telah dikeluarkan. Sementara itu, melalui tindakan penguatkuasaan Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 bagi tujuan pencegahan dan kawalan penyakit demam denggi, 3,816 tawaran kompaun bernilai 1.91 juta ringgit telah dikeluarkan dengan purata RM500 setiap kompaun. Melalui tindakan penguatkuasaan Akta Makanan 1983 pula, sebanyak 33,473 premis makanan telah diperiksa. 124 premis makanan diberi perintah penutupan sementara di bawah Seksyen 11 Akta Makanan 1983. Digital Nasional Berhad DNB nafi dakwaan tidak telus menjalankan operasi dalamannya seperti dilapor sebuah agensi berita. Tegas DNB, proses tender serta perolehan dibuat mengikut struktur piawaian tadbir urus dan amalan terbaik paling ketat. Proses tender distrukturkan firma perkhidmatan profesional global yang bebas dan disemak semula pelbagai pihak. Manakala pemberian kontrak peralatan 5G melibatkan proses penilaian yang teliti dengan Ericsson memperoleh skor tertinggi dalam semua prasyarat ditetapkan. DNB sentiasa terbuka dan telus dalam pemberian tender dan kontrak. Perkara mengenainya telah beberapa kali dimaklumkan secara terperinci di Parlimen dan dilapor media.
Jenazah bekas Ketua Polis Negara Tun Muhammad Hanif Omar selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Bukit Kiara pada pukul 3.15 petang. Allahyarham disemadikan bersebelahan pusara anaknya, Allahyarham Ahmad Jamal Omar yang meninggal dunia pada 2013. Jenazah tiba di Tanah Perkuburan pada pukul 2.24 petang diiringi ahli keluarga, saudara mara selain orang kenamaan yang mahu memberi penghormatan terakhir. Terdahulu jenazah dimandi, dikafan dan disembahyangkan di Masjid Negara selepas dibawa dari kediaman beliau di Seksyen 13 Shah Alam. Allahyarham disahkan meninggal dunia pada usia 85 tahun akibat sakit buah pinggang pukul 2.15 pagi tadi. Sementara itu, jasa dan khidmat bakti Allahyarham Tun Muhammad Hanif Omar kepada negara sentiasa dihargai dan dianggap sebagai legenda kepada PDRM. Kalau apa yang saya dapat tahu daripada orang-orang lama, bukan-bukan polis yang ada untuk saya bercakap tadi, memang seorang yang tegas, bijaksana, cekap membuat keputusan, memberi cadangan-cadangan yang baik, terutama macam saya cakap, terutamanya untuk pasukan polis diraja Malaysia dan juga pada kerjaan pada masa tersebut itu. Sebagai kawan, sebagai pegawai yang saya kenal, Tun Hanif ini ialah seorang yang berprinsipal. Ya. Waktu dia jadi IGP, prinsipal inilah sangat-sangat perlu yang boleh digunakan untuk beliau sendiri sebagai ketua polis negara. Boleh dikatakan beberapa masalah yang wujud waktu itu, seorang sebagai Tun Hanif sendiri, negara memerlukan. Beliau merupakan seorang yang begitu tegas. Banyak kali saya kena kata kena teguran daripada dia lah, akibat daripada mungkin kecuaian terlalu ambil ringan perkara yang penting daripada pandangan beliau. Jadi daripada situ memang banyak pengalaman yang saya timba daripada kepimpinan beliau. Dia ni seorang yang tegas dan seorang yang begitu berdedikasi terhadap kerja, ya. Sehingga bila dia lepas dia dah pencen tu, dia pernah tanya pada saya, adakah dia ni terlalu mementingkan negara sehingga mengabaikan keluarga ataupun apa ni, okey. Tapi saya katalah anak-anak semua faham yang bila dia bertugas tu dia memang jadi hak negara lah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, saudara, untuk laporan cuaca seluruh negara langsung bersama pegawai Met Malaysia, Dr. Nasiha Syamin. Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua penonton. Kembali lagi bersama Met Malaysia untuk laporan cuaca yang terkini. Baik, kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat kepada status cuaca panas masa. Terdapat penambahan kawasan di sekitar semenanjung Malaysia yang telah mencatatkan suhu maksimum harian sekitar 35 sehingga 37 darjah Celsius, iaitu melibatkan daerah Pendang dan Baling di negeri Kedah, Hulu Perak di negeri Perak, Jajahan, Pasir Mas, Tanah Merah, Kuala Kerai, Gua Musang di negeri Kelantan dan juga daerah Besut di negeri Terengganu. Begitu juga di bahagian Mukah di negeri Sarawak yang kini berada di tahap 1, iaitu tahap berjaga-jaga. Jadi kepada penduduk setempat dinasihatkan supaya banyakkan bersabar, kurangkan aktiviti di luar rumah ketika waktu panas dan banyakkan minum air.
Baik, seterusnya kita perhatikan pula pada keadaan cuaca semasa. Hujan lebat berserbuk petir kini sedang berlaku di hampir ke semua negeri di Semenanjung Malaysia kecuali di negeri Perlis, Kedah dan Pulau Pinang. Hujan kini sedang lebih tertumpu di bahagian pedalaman negeri Selangor, Melaka dan juga di bahagian barat Johor. Dan kami jangkakan keadaan cuaca lembap di sekitar pantai barat ini akan beransur reda menjelang ke awal malam nanti. Namun begitu, keadaan cuaca hujan di sekitar pedalaman negeri Kelantan, Pahang dan Terengganu ini boleh berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Baik, seterusnya keadaan cuaca di negeri Sabah dan Sarawak pula. Keadaan cuaca kurang lembap pada hari ini, pada petang ini. Namun begitu, hujan masih lagi dicerap di beberapa kawasan sekitar selatan negeri Sarawak dan juga di bahagian pantai barat negeri Sabah. Keadaan cuaca hujan di Sabah ini kami jangkakan akan beransur reda sekitar lewat petang nanti. Namun begitu, keadaan cuaca lembap di negeri Sarawak ini boleh berterusan sehingga ke awal malam. Namun begitu, akan lebih tertumpu di bahagian kapit pedalaman negeri Sarawak. Baik, itu sahaja info cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Jangan lupa ikuti kami di laman media sosial seperti yang tertera di sini untuk mengetahui keadaan cuaca yang lebih terperinci di kawasan anda. Sekian dari saya. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Malaysia antara 10 negara dengan kadar transplantasi terendah di dunia pada tahun 2021. Kini, anda boleh mendaftarkan diri sebagai penderma organ melalui MySejahtera. Jom daftar dan kemas kini sebagai pengikrar derma organ. Satu ikrar, sejuta harapan. Untuk maklumat lanjut, layari www.dermaorgan.gov.my. Kembali semula dalam berita wilayah. Antara paparan dari negeri di bawah bayu, sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat kebangsaan dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Suaran Syah di Kota Kinabalu. Silakan. Baik, terima kasih Zahira. Sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat kebangsaan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu dilihat sebagai penganjuran berjaya dengan penglibatan masyarakat berbilang kaum. Terdahulu, semasa ucapan aluan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jin Nor menyatakan pencapaian positif dalam sektor ekonomi negeri bagi tempoh 3 tahun lalu jelas menunjukkan kesungguhan kerajaan. Datuk Seri Panglima Haji Jin Nor berkata dalam tempoh tersebut, Sabah telah mencapai beberapa kejayaan ekonomi melalui pelan tindakan pembangunan 5 tahun Hala 7 Sabah Maju Jaya. Beliau yakin dengan kejayaan ini, Sabah berada di landasan tepat sekaligus mencerminkan masa depan lebih baik untuk negeri ini. Dengan beberapa kejayaan itu, berani saya katakan bahawa ekonomi negeri Sabah kini berada pada landasan yang tepat. Beberapa petunjuk ekonomi memperlihatkan perubahan positif yang mencerminkan harapan dan masa depan yang cerah untuk Sabah.
Mengulas mengenai sambutan berkenaan, Dato Haji Ji berkata, ianya bukan sahaja satu penghormatan, sebaliknya satu pengiktirafan terhadap kepelbagaian kaum, etnik serta budaya dan agama di Sabah yang hidup dalam suasana harmoni. Sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat kebangsaan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu meriah dengan kehadiran lebih 25,000 pengunjung terdiri masyarakat pelbagai kaum. Majlis julung kali diadakan ini adalah kerjasama Kerajaan Negeri Sabah dan Kementerian Perpaduan Negara, platform terbaik mengeratkan hubungan silaturahim pemimpin dan rakyat. Rata-rata yang ditemui menyifatkan majlis tersebut peluang terbaik bertemu dan beramah mesra dengan Perdana Menteri secara lebih dekat. Kami dapat mengeratkan silaturahim dengan semua kaum-kaum yang lain. Semua orang dapat tengok kaum India, rumah kaum India. Dapat celebrate together. Ada kolam sana, orang semua datang tolong buat kolam sama-sama. Program ini dapat menyatukan perpaduanlah di antara kaum kerana Sabah dan Sarawak ni memang terkenal dengan kaum yang bercampur atau majmukan. Jadi selain itu juga kita dapat peluang bertemu dengan Perdana Menteri sendiri yang amat berhormat dan juga kita berapatkan ukhuwah lah untuk di Aidilfitri ini. Saya rasa kami boleh dapat memahami budaya-budaya berbagai kaum dan kami boleh dapat bermesra dengan itu menteri-menteri yang biasa kami tengok di newspaper atau di TV saja. Jadi saya rasa inilah kami manfaat kami dapat. Ini satu saya rasa satu program yang bagus kerana kami pun macam pertama kali di Sabah kan. Kita dapat beramah mesra dengan berbagai kaum sebab mungkin rumah kami yang berbagai kaum ni macam first time kan kena buat. So kita dapat lagi kita kenal macam-macam lagi kan bangsa and then kita dapat rapat lagi hubungan dengan Perdana Menteri apa semua. So mungkin ini next step untuk mengeratkan lagi perpaduan dekat Sabah. Sabah antara 7 negeri dipilih bagi menganjurkan Majlis Sambutan Aidilfitri Madani bersama Perdana Menteri selain Melaka 22 April, Kelantan 2 Mei, Kedah 4 Mei, Pulau Pinang 5 Mei dan Terengganu 9 Mei. Sebelum ini, Johor menjadi negeri pertama melaksanakan majlis ini di peringkat negeri pada Khamis. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menghadiri taklimat pembangunan negeri Sabah di Menara Kinabalu. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof, Menteri Komunikasi Fahmi Fadil, Menteri Pembangunan dan Koperasi Datuk Iwan Benedict dan Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Ketibaan Perdana Menteri pukul 10.13 pagi tadi diiringi Ketua Menteri Sabah, Dato Seri Panglima Haji Ji Haji Nor, disambut 3 timbalan Ketua Menteri iaitu Dato Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, Dato Seri Panglima Dr. Joachim Gun Salam dan Dato Insinyur Syahilmi Yahya. Taklimat disampaikan Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah, Dato Seri Panglima Surveyor Safar Untong. Turut dihadiri beberapa Menteri Kabinet dan Pegawai Kanan Kerajaan. Antara disentuh adalah mengenai keperluan asas infrastruktur, pendidikan selain usaha pembasmian kemiskinan. Perdana Menteri kemudiannya berangkat ke Pangkalan Udara TUDM Subang kira-kira pukul 3 petang tadi selepas menghadiri sambutan Aidilfitri Madani peringkat kebangsaan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC. Mengiringi beliau, Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq dan Menteri Komunikasi Fahmi Fadil. Hanya 3 kes telah dikesan dan diambil tindakan sepanjang pelaksanaan Skim Harga Maksimum Musim Perayaan SHMMP Hari Raya Puasa 2024 di Sabah. 3 kes kesalahan tersebut melibatkan gagal meletakkan tanda harga warna merah jambu bagi senarai barangan harga terkawal serta penggunaan alat timbang yang tidak disahkan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup KPDN juga tidak menerima sebarang aduan khusus berkenaan salah laku peniaga di negeri Sabah. Kami amat berharap bagi kami maklumat supaya kami boleh siasat. Sebab kalau kita kasih viral di FB kah, di TikTok kah, kita khawatir nanti bila kami pergi siasatkan sebab yang pesalah itu dia sudah nampak. So dia buatlah pembetulan. Jadi hilang sudah di masalah. Jadi kami amat berharaplah para pengguna gunakan saluran yang betul dan saya jamin kami akan siasat sebaik mungkin. Beliau berkata demikian dalam tinjauan pemeriksaan di Kota Kinabalu.
Tempoh pelaksanaan SHMMP Hari Raya Puasa adalah selama 15 hari, iaitu 5 hari sebelum hari perayaan, 2 hari pada hari perayaan dan 8 hari selepas hari perayaan. Sebanyak 19 jenis barangan diwartakan bagi pelaksanaan SHMMP Hari Raya Puasa 2024 di Sabah. Jabatan Kesihatan Negeri Sabah akan meneruskan pemantauan kesihatan awam sekiranya berlaku gangguan kualiti udara di Tawau berikutan letusan gunung berapi Ruang di Sulawesi Utara Indonesia pada Selasa. Pemantauan turut melibatkan beberapa agensi berkaitan termasuk Jabatan Meteorologi Malaysia. Dari segi kesihatan awam ni, kita dah mula memberikan arahan kepada semua klinik swasta, klinik hospital-hospital dan klinik kesihatan untuk memantau kesan-kesan jika ada sakit yang datang berkenaan masalah pernafasan. Dia lebih kurang macam jerebu juga, dia punya efek dia. So kita akan memantau dan jika ada peningkatan kes-kes begini, kita akan buat pemantauan segeralah dan kita akan maklumkan kepada pihak kementerian juga. Tapi setakat semalam belum ada apa-apa yang dilaporkan. Beliau berkata demikian semasa ditemui di Tawau. Beliau menasihatkan orang ramai agar mengurangkan aktiviti luar, memantau aktiviti anak di luar rumah serta meminum air mencukupi. Bagi yang bergejala batuk, bronkitis dan masalah pernafasan lain, diminta segera mendapatkan rawatan di hospital dan klinik berdekatan. Baik, sekian perkongsian dari Negeri di Bawah Bayu. Kembali bersama Zahira Radzi untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam negara. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Silakan Zahira. Baik, terima kasih Suaran. Kepelbagaian budaya, agama dan adat masyarakat hidup dalam suasana aman dan harmoni. Bagai pelangi mewarnai keindahan alam. Kepelbagaian budaya, identiti negara. Warna-warni budaya dihormati, persamaan diraih. Keamanan dan kemakmuran negara dinikmati. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berharap lebih banyak pusat aktiviti warga emas ditubuhkan di Sarawak. Juga Pusat Giatmara Sepauh bakal menerima pengambilan pertama pelajarnya Januari tahun depan. Laporan penuh langsung bersama Buma Win di Kuching. Silakan Buma. Baik Zahira, terima kasih. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berharap lebih banyak pusat aktiviti warga emas PAWE ditubuhkan khususnya di negeri ini. Menterinya Dato' Sri Nancy Shukri berkata setakat ini Sarawak mempunyai 13 PAWE yang ditubuhkan oleh komuniti. Memandangkan kerajaan membenarkan lebih daripada satu PAWE ditubuhkan di satu-satu kawasan parlimen, beliau mahu peluang itu diambil oleh masyarakat di negeri ini. Ia bagi memastikan golongan warga emas terus produktif dan dapat menjalani kehidupan harian yang lebih selamat dan selesa. Tambahnya, kementerian sedia membantu menyalurkan dana kepada PAWE sekiranya terdapat permohonan dengan kadar tertentu bergantung dengan aktiviti yang diadakan di pusat tersebut. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media pada Majlis Ramah Mesra Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat bersama golongan sasar di Dewan Serbaguna Wisma Sabati, Kuching. Pada majlis itu, beliau turut menyantuni lebih 3,000 golongan sasar yang hadir bermula pukul 9 pagi sehingga 3 petang tadi. Pusat Giatmara di Sepauh dijangka menerima pengambilan pelajar pertamanya menjelang Januari tahun depan. Timbalan Premier Dato' Ahmad Douglas Sugambas berkata pengambilan pertama bakal melibatkan 20 pelajar dari kawasan Dun Bukit Saban tahun depan. Sebagai permulaan, pusat tersebut menawarkan dua kursus, iaitu kursus jangka panjang dan pendek kajian elektrik selain kursus jahitan, manakala lain-lain kursus akan diperkenalkan pada masa hadapan. Beliau berkata demikian selepas mendengar taklimat mengenai proses pengubahsuaian dan naik taraf bekas pejabat pertanian untuk dijadikan pusat Giatmara di Sepauh semalam. Menyentuh mengenai projek naik taraf tersebut, beliau berkata kerajaan negeri telah meluluskan sejumlah RM600,000 untuk pelaksanaannya.
Pusat Hikmat Dun Angka telah menyerahkan sebanyak 18 buah TV pintar kepada 9 buah sekolah rendah di kawasan Dun Angka tahun ini. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Dr. Anwar Rapai, program sebenarnya telah dimulakan tahun lepas dengan sumbangan sebanyak 18 buah TV dan tahun ini pihaknya akan menyerahkan 2 buah lagi TV pintar sama di setiap sekolah menjadikan jumlah keseluruhan telah disumbang setakat ini kepada 36 buah pintar. Jelasnya, beliau akan berusaha mencari dana untuk memastikan setiap kelas di sekolah rendah di kawasan Dun Angka akan mendapat TV pintar itu untuk mereka gunakan dalam sesi pembelajaran mereka. Dedahnya, beliau ingin mencadangkan kepada kerajaan negeri menyumbangkan TV pintar kepada setiap sekolah di Sarawak yang belum mempunyai kemudahan ini. Jika kita dapat dana daripada pihak kerajaan negeri, kita dapat memastikan bahawa setiap sekolah di negeri Sarawak ini mempunyai smart TV mudah untuk guru-guru mengajar, terutamanya di zaman IT ini di mana itu adalah merupakan suatu keperluan. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan gimmick penyerahan TV pintar kepada wakil SK Abang Ali di Sibu. Baik, kejadian letusan gunung berapi ruang di Sulawesi Utara Indonesia pada Rabu lepas tidak menjejaskan kualiti udara permukaan secara langsung di Sarawak. Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar NREB Sarawak dalam kenyataan medianya semalam mengesahkan perkara tersebut berdasarkan pencerapan Indeks Pencemaran Udara IPU yang dipantau di 5 stesen pemantauan kualiti udara AQMS iaitu di Lunduk, Tebeduk, Lubuk Antu, Bario dan Lawas. Menurutnya, berdasarkan bacaan yang diperolehi daripada AQMS sejak pukul 8 pagi pada 2 hari lalu menunjukkan bacaan IPU dalam kategori baik hingga sederhana dengan indeks di bawah 100. Selain itu, bacaan IPU daripada laman web Jabatan Alam Sekitar juga menunjukkan kualiti udara di pelbagai kawasan di Sarawak berada dalam kategori baik hingga sederhana dan tiada bacaan tidak sihat direkodkan. NREB turut mengesahkan letusan gunung berapi tersebut tidak secara langsung mengakibatkan cuaca panas dialami ketika ini. Ia adalah disebabkan monsun yang dijangka berlaku sehingga bulan depan selain fenomena El Nino. Semasa El Nino yang dijangka berlarutan sehingga Jun depan, Malaysia serta kawasan lain di Asia Tenggara cenderung mengalami kemarau berpanjangan berdasarkan laporan pemantauan dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia pada 31 Mac lepas. Seorang lelaki berusia 46 tahun ditahan bagi membantu siasatan berhubung kes penghinaan terhadap Premier Sarawak. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Manca Atta menerusi satu kenyataan medianya berkata, kertas siasatan akan dirujuk ke Jabatan Peguam Negara untuk arahan lanjut. Katanya, setakat ini Polis Sarawak telah menerima sebanyak 7 laporan berhubung satu hantaran yang dimuat naik di media sosial berunsur ugutan dan penghinaan ke atas Premier Sarawak, Timbalan Premier dan Menteri Kerja Raya. Kes disiasat di bawah Seksyen 507 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sehubungan itu, Datuk Manca menasihatkan orang ramai supaya tidak membuat sebarang spekulasi dan tidak menyebabkan maklumat palsu yang boleh mengganggu ketenteraman awam. Persatuan Pesara Kerajaan Sarawak PPKS mempelawa lebih ramai pesara atau mereka yang bakal memasuki alam pesaraan menyertai persatuan itu. Setiausaha Agung PPKS Subri Aman berkata, keahlian bukan terbuka kepada penjawat awam sahaja tetapi juga mereka yang berkhidmat dengan pihak swasta atau badan-badan berkanun. Saya amat merayulah kepada ahli-ahli ataupun pejabat awam yang di mana mereka 3 tahun lagi nak pencen dan juga bukan pejabat awam saja, swasta dan mana-mana pertubuhan yang menerima KWSP boleh menjadi ahli persatuan. Ya. Jelasnya, ini bagi membolehkan mereka menerima pelbagai manfaat dan bantuan disediakan kerajaan selain penyertaan dalam pelbagai aktiviti yang diatur oleh persatuan. Beliau memberitahu melalui penganjuran jerayawara dan mesyuarat agung yang dilaksanakan bersama bahagian pasca perkhidmatan Jabatan Perkhidmatan Awam awal tahun ini membantu meningkatkan kesedaran pesara untuk memohon sebagai ahli persatuan.
Subri bercakap kepada RTM pada mesyuarat agung tahunan ke-50 PPKS di Kuching pagi tadi. Setakat 31 Disember tahun lepas, PPKS mempunyai 8,445 ahli yang aktif. Seorang lelaki maut manakala dua penumpang cedera apabila kenderaan yang dipandunya terbabas di tepi jalan lebuh raya Pehin Sri Haji Hadenan Satim di Kuching malam tadi. Kenyataan daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak memaklumkan mangsa Lai Nyuk Loy berusia 55 tahun meninggal di tempat kejadian setelah tercampak keluar dari kereta. Pihak bomba yang bergegas ke lokasi setelah menerima panggilan kecemasan kira-kira pada pukul 8.31 malam telah berjaya mengeluarkan seorang lelaki Yi Chi Wood, 66 tahun, yang tersepit di dalam kenderaan berkenaan. Mangsa mengalami luka di tangan dan dalam keadaan sedar. Manakala seorang lagi mangsa, Chai Siu Yi, 25 tahun, berjaya keluar sendiri dari kereta itu dan wanita berkenaan mengalami kecederaan di bahagian kepala. Menurut laporan, kesemua mangsa telah diserahkan kepada pihak KKM untuk tindakan seterusnya. Baik, saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Zahira untuk perkongsian berita selanjutnya. Zahira, silakan. Baik, terima kasih, Buma. Usaha mengekang sindiket penipuan yang menyalahgunakan nama Kementerian Komunikasi sedang giat dilaksana. Orang ramai diingatkan berwaspada untuk elak jadi mangsa sindiket. Jadi memang pun ada case di mana orang call itu, orang itu call balik dan tanya, dan memang itu nombor kami ataupun call balik dan memang itu adalah nombor pihak polis ke ataupun mahkamah. Tetapi ini kerana scammer hari ini mereka boleh guna satu taktik yang kita panggil masking. Dan itu akan buat kerja-kerja untuk trace siapa yang sebenarnya call itu lagi susah. Jadi itu cabaran-cabaran yang kita hadapilah. Beliau ditemui pada program sumbangan Hari Raya Aidilfitri di Kompleks Penghulu Mukim Sedenak. Penerima terdiri daripada 225 keluarga sekitar Kulai. Johor meluluskan lantikan 384 ahli majlis di 16 pihak berkuasa tempatan PBT selama 2 tahun berkuat kuasa 1 April lepas. Pelantikan itu juga menyaksikan hampir 40 muka baharu. Kebanyakan muka baru ni terdiri daripada golongan muda di bawah 40 tahun. Ahli-ahli majlis yang dilantik mewakili medium rakyat ini jalankanlah tanggungjawab dengan penuh ikhlas. Selesaikanlah seberapa banyak isu yang melibatkan isu-isu rakyat di bawah ini. Pelantikan ahli majlis ini selaras Seksyen 10-1 dan Seksyen 10-3 Akta Kerajaan Tempatan 1976, Akta 171. Bagi memudahkan pelaburan dan pertumbuhan ekonomi, Johor sedia mengurangkan birokrasi. Kita secara agresif melihat bahawa perkara ini perkara antara yang penting. Jadi pelabur yang datang ke Johor ini tidak perlu risau, dia boleh buat engagement dengan PBT-PBT yang ada dan kita akan cuba bantu sebaik mungkin. Kawasan Johor sendiri yang terhampir antara negara yang termaju, Singapura, dan tentulah banyak pelaburan masuk ke Singapura. Pelaksanaan dua zon ekonomi khas dan zon khas kewangan Forest City di negeri ini dijangka melonjakkan ekonomi Johor menjadi negeri termaju dan mencatat pertumbuhan pesat dalam tempoh 2 tahun akan datang. Untuk lebih perkembangan dari Johor, langsung bersama Erwin Zaid. Antara fokus, 231 kes kecemasan diterima JBPM Johor pada minggu pertama Aidilfitri. Angka itu berkurangan berbanding 550 kes dalam tempoh sama tahun lepas. Erwin, teruskan dengan laporannya. Zahira, sehingga 10 April lepas menyaksikan kes penyelamatan merekodkan panggilan tertinggi dengan 152 kes melibatkan kemalangan jalan raya, terperangkap dan cari lamat. Manakala 70 kes kebakaran diterima.
7 kes bagi tugas-tugas khas turut direkodkan di samping 2 panggilan palsu. So kalau ikutkan statistik pada tahun ini agak menurun, dan kita mengucapkan terima kasihlah terutamanya kepada pengguna-pengguna jalan raya kerana apa ini memberi kerjasama. Dan yang paling penting, dapat selamat sampailah ke destinasi masing-masing. Okay. Jadi syukur Alhamdulillah juga kita pun sepanjang tempoh masa ini, sepanjang anggota memberi perkhidmatan, tidak ada sebarang kecederaan lah yang kita alami di kalangan anggota bomba. Op Selamat Aidilfitri tahun ini turut mencatatkan 4 kematian, 40 mangsa cedera dan 3 berjaya diselamatkan. Hampir 1,000 pengusaha ikan hiasan di negeri ini berjaya memainkan peranan masing-masing kepada pengeluaran produk berkenaan, sekaligus menyaksikan Johor, negeri penyumbang terbesar industri ikan hiasan negara, diikuti Perak dan Pulau Pinang. Dan Johor ni kalau kita tengok dia adalah apa ni, satu negeri yang mana sangat berpotensi untuk kita kembangkan ikan hiasan, dan mungkin dianya telah ada hubungan jaringan hukum 30 tahun antara pengeluar ikan hiasan, dianya lebih memudahkan lagi untuk diekspor ke luar negara. Melihat kepada momentum positif itu, Jabatan Perikanan komited meningkatkan kemudahan, bantuan serta sumbangan peralatan ternakan kepada kumpulan sasar. Tumpuan turut terarah kepada melahirkan lebih ramai pengeluar ikan hiasan berkualiti seperti ikan kelisa emas dan juga ikan arwana emas. Dan sekarang ini kita dapati banyak golongan muda yang kita cuba tarik. Dan kita juga ada pertukaran-pertukaran yang kita cuba sediakan. Walaupun tidak begitu besar, tapi sekurang-kurangnya ia boleh memberikan apa ni, token kepada usahawan-usahawan muda yang ingin mencuburi dalam bidang ikan hiasan untuk masa akan datang. Spartan Trifecta Race yang bakal berlangsung hujung minggu depan dijangka menarik penyertaan 5,000 orang termasuk 1,500 peserta antarabangsa. Penganjuran jurung kali di Asia Tenggara menjadikannya acara sukan berprestij di negeri ini. Pengarah Turism Johor Syaril Nizam Abdul Rahim memaklumkan persiapan rapi selesai menjelang aksi pembukaan yang bakal berlangsung di Pusat Sukan Estuari Iskandar Puteri. Persediaan memang telah dibuat daripada awal tahun lagi, di mana penganjur telah menghubungi Tourism Johor untuk berkolaborasi bersama, dan dijangka kemungkinan besar akan datang kita akan adakan lebih banyak kolaborasi dengan penganjur untuk program seumpama ini, insyaAllah, especially Spartan ini. 5 kategori dipertandingkan termasuk larian berhalangan sehingga 31 km dan juga larian kanak-kanak 3 km. Penganjurannya memberi nilai tambah kepada pelancongan negeri. Okey, jika kita lihat peserta saja, contohnya peserta daripada luar negara, iaitu antarabangsa, lebih kurang 18 buah negara yang terlibat. Salah satu sumbangan mereka adalah tentang tourism yang terdapat di Johor ini dapat dikembangkan kepada mereka, dapat disebarkan kepada mereka. Malah bukan sahaja mereka terlibat dalam perlombaan ini, tetapi mereka juga akan apa orang cakap mendapat peluang untuk mengenali negeri Johor ini dengan lebih lanjut melalui pelancongan yang ada di negeri ini. Setakat ini sahaja perkembangan dari Johor, dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. Kembali semula bersama Zahira untuk laporan lain berita wilayah. Baik, terima kasih Erwin. Melaka akan terus mempertingkat kadar capaian internet di semua sekolah. Keperluan itu termasuk di kawasan luar bandar walaupun kini berada pada tahap memuaskan.
Exco Sains Teknologi Inovasi dan Komunikasi Negeri Datuk Fairul Nizam Ruslan memaklumkan antara usaha yang bakal dilaksana termasuk menambah kemudahan kabel optik Point of Presence POP. Kita masih lagi menunggu MOE berbincang dengan syarikat telco yang berkenaan dengan menara dalam sekolah ini. Selagi tak selesai perjanjian ataupun isu yang mereka hadapi, selagi itulah talent internet based point ini tidak boleh sampai ke pihak sekolah. Walau bagaimanapun, pihak sekolah boleh meneruskan ataupun menambah baik perkhidmatan internet mereka dengan mengadakan program sendiri ataupun mendapat peruntukan daripada ahli parlimen kawasan masing-masing. Beliau juga optimis masalah jaringan internet di semua kawasan dapat diatasi menjelang 2026. Tradisi rewang yang menjadi amalan masyarakat terdahulu semakin dilupakan. Namun di Rembau Negeri Sembilan, keunikan tradisi itu dikekalkan pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri. Sejak Selasa lepas, penduduk kampung telah merewang bagi menyediakan pelbagai juadah termasuk lompap atau gulai tulang. Ini juga merupakan salah satu cara kita untuk menghidupkan tradisi kita di kampung, tradisi gotong royong, tradisi merewang orang panggil, tapi kita dulu gotong royong lah, ya. Dan dalam masa yang sama kita dapat mengeratkan lagi kita punya persahabatan dan persaudaraan. Alhamdulillah, dan saya ucap terima kasihlah kepada semua yang telah pun membantu untuk menjayakan majlis pada hari ini. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun serta isteri Datin Seri Wan Hasni Wan Yusof antara 40,000 pengunjung yang memeriahkan Majlis Rumah Terbuka. Sesi libat urus berhubung pelaksanaan program subsidi bersasar bagi diesel giat dilaksana Kementerian Kewangan MOF. Terbaru pelaksanaannya membabitkan Ketua Setiausaha Perbendaharaan dengan pemain industri logistik. Perbincangan berlangsung semalam bertujuan mendapatkan pandangan skop dan syarat bagi cadangan program berkenaan. Setiap isu diteliti sebaiknya bagi tujuan penambahbaikan. MOF menyatakan mekanisme rasionalisasi subsidi diesel akan dijalankan bersama KPDN melalui projek rintis sistem kawalan diesel bersubsidi 2.0. Sebaik memperoleh kelulusan di bawah sistem My Subsidi Diesel KPDN, syarikat pengangkutan darat barangan boleh dapatkan fleet card daripada syarikat minyak pilihan. Ia bagi pembelian diesel bersubsidi. Harga jualan maksimum benih padi sah CL220 bagi program insentif benih padi sah IBPS ditetapkan pada kadar RM54 di peringkat pemborong, manakala RM58 di peringkat peruncit berkuat kuasa 15 April. Perkara itu dimaklumkan pengerusi Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Datuk Mahfuz Omar menerusi kenyataan penetapan di bawah Seksyen 5 Akta Kawalan Padi dan Beras 1944 Akta 522 itu turut menetapkan harga tersebut hendaklah dipaparkan dengan jelas pada setiap kampit yang dipasarkan kepada pesawah serta penjualan benih padi dan racun bagi variety CL220 perlu dijual secara berasingan. Manakala untuk pembelian dan simpanan benih padi di peringkat peruncit tidak melebihi 500 kampit per kampit 20 kilogram pada satu-satu masa, melainkan terdapat keperluan untuk membeli atau menyimpan melebihi daripada jumlah tersebut perlu mendapat kelulusan dari Pejabat Kawal Selia Padi dan Beras Negeri. LPP juga katanya menyambut baik keputusan kerajaan berhubung pengumuman kawalan harga itu selaras resolusi Sekuriti Makanan Negara oleh Majlis Penasihat Peladang Ladang LPP kali ke-71 pada 11 Januari lepas. Susulan pembangunan semula Kampung Sungai Baru, Kampung Baru Kuala Lumpur, pemaju pembangunan disyor menyerahkan kembali tanah tersebut kepada pihak berwibawa jika tiada kemampuan menyiapkan projek yang dijanjikan. Projek tersebut perlu diteruskan kepada 95% penduduk terlibat telah dipindahkan bagi memberi ruang projek tersebut dilaksana.
Sehingga hari ini sudah 6 tahun mereka berpindah tapi mereka tidak dapat balik unit mereka. Jadi saya nak bawa pemaju yang merancang untuk membina ini kalau dah 6 tahun, kalau dia dah tak boleh nak buat kerana tidak ada kewangan, kerajaan dah bagi support untuk buat land acquisition. Saya akan terus pastikan bahawa projek ini mesti dimulakan. Dan untuk menunjukkan dia mulakan, dia kena roboh dulu blok-blok yang telah dikosongkan ini supaya tidak ada isu-isu yang berbangkit dalam kawasan. Projek Community Hub yang dilancarkan di Program Perumahan Rakyat PPR Batu Muda Sentul bakal memberi manfaat kepada lebih 10,500 penduduk. Ia memberi tumpuan kepada pembangunan komuniti B40 dengan menyediakan ruang interaksi sosial untuk menjalankan aktiviti kemasyarakatan. Inisiatif tersebut sekaligus membantu meningkatkan pendapatan penduduk setempat menerusi aktiviti keusahawanan. Antara aktiviti yang dilaksana termasuklah kebun dapur komuniti, latihan kepimpinan belia dan program usahawan komuniti berpendapatan rendah. Air roti. Nanti saya cikgu tunjuk air roti dah bila kita dah ada kesatkan jalan jaya ni nak pada. PKT adalah merupakan salah satu kementerian yang turut tanggungjawab dalam usaha memperkasa komuniti, iaitu ataupun community empowerment di bawah PKT ini dan bahagian kesejahteraan komuniti. SUG ini pun ada bersama kita pada hari ini, telah diberi peranan untuk merancang, melaksana, memantau dan menilai program-program komuniti dan kesejahteraan bandar yang inovatif, strategik dan inklusif. Yang ini kita perlu bersama dengan DBKL kalau di Kuala Lumpur. Kita perlu bersama dengan kesatuan penduduk setempat sini kerana kadang-kadang kita perlu melihat apa yang diperlukan oleh penduduk di sini. Datuk Wira M. Nur Azman berkata demikian ketika membacakan teks ucapan mewakili Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Koming pada Majlis Perasmian Komuniti Hub ke-5 di Sentul. Ketika ini terdapat 5 buah komuniti hub di PPR seluruh negara. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj berkenan merasmikan kompleks Lake Point di Setia Alam Impian Shah Alam. Keberangkatan tiba baginda diiringi Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Rashikin. Menurut pengerusi SP Setia Berhad, Tan Sri Said Anwar Jamalul Lail dalam sembah ucapan sejak kompleks Lake Point dibuka kepada orang ramai pada Ogos tahun lalu. Pihaknya menerima sambutan menggalakkan daripada pengunjung. Kompleks ini merangkumi Lake Point Central, Pusat Runcit, Lake Point Club, Rumah Club serta Lake Point Gallery, Galeri Jualan dan Pejabat. Lake Point Central merangkumi kawasan ruang runcit yang boleh disewa bersih seluas 2,604 meter persegi, manakala Lake Point Club menawarkan kemudahan rekreasi. Selepas tertunda 5 tahun akibat COVID-19, Liga Hoki TNB QNET kembali dengan penyertaan 24 pasukan. Penganjur S. Ganesh menambah edisi tahun ini turut mengembalikan kejohanan akar umbi kategori 12 dan 14 tahun. Presidennya Ganesh Shanmugam berkata penajaan daripada syarikat jualan langsung global QNET itu. Tambah S. Ganesh, kejohanan berkenaan kekal menjadi kejohanan terkenal di Selangor biarpun jumlah penyertaan pasukan kurang sedikit tahun ini. Thank you very much. And before we start on in the PC press conference. Liga Selangor TNB QNET diadakan pada tahun 2019. Lepas itu pasal COVID kita terkendala lah. Then we started tahun ini. But we did go untuk akar umbi untuk tahun 2022-2023. Kita memang ada buat 2023. Kita ada buat untuk akar umbi TNB League, TNB QNET League untuk umur bawah 12 tahun dan bawah 14 tahun. So sekarang lepas COVID dan kita lebih bersedia lah dengan dorongan dari MAC Datuk Subhan Kamal, kita akan lebih giat dalam mengadakan liga-liga di Selangor.
Beliau ditemui selepas Majlis Pelancaran Liga Hoki TNB QNET. Turut hadir Presiden Persatuan Hoki Malaysia, Datuk Seri Subhan Kamal. Kejohanan yang bermula hari ini dengan 8 pasukan lelaki di Division 1, 10 pasukan di Division 2 dan 6 pasukan di Division Wanita. RM2,820 kilogram keratan ayam sejuk beku bernilai lebih RM22,000 dirampas di pintu masuk Bukit Kayu Hitam Isnin lalu. Hasil pemeriksaan Markis Kedah mendapati sebanyak 235 kotak keratan ayam sejuk beku yang diisytiharkan adalah tidak tepat dan mengelirukan. Pengarah Markis Kedah Hisham Abu Bakar mengesahkan bahawa tarikh luput yang dilabel adalah berlainan dengan sijil halal yang diisytiharkan. Kesemua barangan tersebut dirampas untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 13 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728. Ia memperuntukkan hukuman penjara sehingga tidak melebihi 6 tahun dan denda tidak melebihi RM100,000 atau kedua-duanya sekali. Usaha membantra rasuah yang giat dilaksana Kerajaan Madani pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim harus disokong semua pihak. Ini penting demi manfaat rakyat dan negara. Maka wajarlah kita sebagai rakyat Malaysia menyokong apa yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar, kerana dengan rakyat sedar bahawa rasuah ini bahaya, jadi kanser kepada masyarakat, maka tentu negara kita ini akan menjadi bebas rasuah dan wang ketirisan yang berlaku itu akan dapat dimunafaatkan kepada seluruh rakyat Malaysia. Beliau ditemui pada Majlis Jamuan Aidilfitri Alumni 4B Negeri Kedah di Kuala Nerang. Pihaknya komited menyokong usaha berkaitan dengan fokus mengekang ketirisan barangan bersubsidi. Majlis Sambutan Aidilfitri Madani 2024 di Kedah 4 Mei ini bukti Kerajaan Persekutuan tidak meminggirkan negeri jelapang padi meski ditadbir pembangkang. Ia platform penyatuan rakyat dalam suasana gembira meraikan hari raya. Majlis dijadual berlangsung di Tasik Darul Aman Jitra bermula 7 malam akan diserikan dengan kehadiran Perdana Menteri. Saya menyarankan supaya kita keluar kepada program Aidilfitri Madani yang dianjurkan oleh Kerajaan Persekutuan, dan kita menampakkan, kita menyuarakan sokongan kita kepada Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri kita yang diterima oleh semua masyarakat. 57,808 kampit beras putih tempatan berkapasiti 10 kilogram diagihkan Farmer Perlis sejak September 2023 yang melibatkan 28 outlet pemasaran Farmer seperti Agro Bazar, Pasar Tani Kekal, Pasar Tani serta 91 lokasi jualan Agro Madani seluruh negeri itu. Menurut Pengarah Farmer Negeri Muhammad Anzara Azizan, berikutan permintaan yang tinggi, pihaknya mengambil inisiatif untuk melaksanakan penambahan penerimaan beras putih tempatan di Pusat Operasi Farmer Perlis bermula 18 April 2024. Ia berjumlah 5,000 kampit setiap minggu berbanding 3,000 kampit yang diterima sejak September 2023. Pelan tersebut bagi memastikan ketersediaan bekalan beras putih tempatan di Pusat Operasi dan outlet-outlet pemasaran Farma. Cuaca panas akibat fenomena El Niño yang melanda beberapa negeri ketika ini bukan sahaja memberi kesan kepada manusia, malah turut memberi risiko terhadap haiwan. Justru pelbagai langkah diambil oleh pengusaha taman haiwan bagi menjaga kebajikan haiwan di bawah jagaan mereka. Norazila Maksani ada laporannya.
ada kita rendam. Kalau reta kita rendam dalam air batu dan bekas air. Terpasang tambah kipas propeller fan supaya patut. Ada yang fan tu yang keluar mist. Lepas tu ada tanda pokok-pokok renek dalam kandang tu supaya dia tak boleh sesuai dengan boleh menyorok-menyorok. Ada juga yang kita tuan air batu dalam kolam dia ada juga. Dan selebihnya kita ada bagi vitamin anti-stress supaya dia boleh sesuai dengan keadaan panas. Selain usaha yang dilakukan oleh pihak pengurusan zoo, ranger dan pasukan perubatan turut mempertingkat proses pemantauan mengikut jadual sepanjang musim panas ini. Nurazila Mohamad Sani, RTM. Baik, saudara, berita wilayah berakhir di sini dari Sungai ke Segara Palestin. Pasti merdeka, saya Nurul Zahira Razi. Salam Malaysia Madani. Assalamualaikum.